Seterusnya, kita akan cakap pasal equipment yang digunakan untuk lighting ni. So, firstly, kita akan tengok dekat mana kita record. If kita tengah record dekat outside, kita akan guna mostly lah. Kita akan guna available light lah. Mungkin daripada matahari. So, macam kita kat lorong, kita akan cari angle yang mana matahari tu sinaran dia paling kena kat kita. Kalau macam tu, indoor macam mana pula kan? Kalau indoor, macam sekarang ni, mula-mula sekali kita akan survey tempat yang kita nak hantam tu. Kita akan cari macam apa available light source dia. Lampu ke, window ke, maybe ada lamp, macam table lamp atau something like that. Kalau ada window, kita mungkin guna tu lah, use what available. Okay, cari dekat window, check dekat mana shadow dia kena, bayang dia pantul dekat mana. Dan kita akan set up kita punya tempat tu, supaya light tu mengadap pada kita lah, supaya tidak ada macam gelap sangat kita punya cahaya tu. Kalau macam light daripada window tu tak mencukupi, contohnya lah, kita boleh gabungkan dengan lampu daripada ceiling mungkin. Okay. Sekarang ni lah, saya guna window daripada sini dengan daripada atas, daripada sini, daripada atas ni. So, kita punya lampu tu, tak, kita punya subjek tu tak dapat tak gelap sangat. Ada cahaya dia. So, macam mana pula kalau equipment yang contohnya kalau tak ada window, contohnya lah. Bilik tu tak ada tu, ada window, ada lampu dari atas je. So, macam dari depan tak ada cahaya. Kita boleh beli equipment ni. Tapi biasa better guna yang dah ada lah biasanya. So kita akan cari yang mana kita boleh afford je. Yang paling basic adalah kita panggil ring light. Dia macam nanti ada sini. Ring light ni paling basic lah ni kiranya. Just hook up, pancar kat muka kita ataupun dekat objek yang kita nak rakam tu lah. Ini senang saja, paling murah biasanya. Tak mahal sangat pun, so boleh lah kalau macam kita selalu rakam video, so ni boleh guna. Kalau ada bajet lagi lah, contohnya kita boleh invest in LED light. Yang ni ada banyak jenis, depends on dia punya specification lah, macam mana video kita nak, lagi itulah. Tapi yang ni memang berbaloi lah kalau kita invest, beli untuk rakam pun semua. Selain daripada tu, kalau macam kat luar macam mana pula? Kalau kat dalam boleh beli, takkan nak bawa pula kan ring light tu dekat mana-mana? Boleh, tapi kalau better kita guna light source dari luar, ataupun kita beli mounted light. Sama kita lekatkan dekat kita punya recording device, macam DSLR contohnya kan. Kita boleh beli DSLR mount light ni, kita boleh letakkan so kita just on and kita ada light source kita kat situ. Tu kalau macam kita rekam daripada kita punya handheld device lah. Kalau macam studio tu, diorang ada lampu lagi besar, diorang punya live equipment lagi tinggi lah, tu memang budget diorang. Okay, so tips and tricks on lighting. Ni senang je. Basically, first, guna apa yang ada. Macam saya cakap tadi lah, kita tak nak waste kita punya sources. Kalau ada available natural light macam sekarang ni, tingkap ke apa, just use that. Susun kita punya setup kita supaya itu menjadi kita punya lebih kepada favor kita, macam tu. So, selain benda tu, kita boleh guna juga lampu yang mana ada je. Contohnya kalau macam ada flashlight daripada phone lah contohnya, just guna tu je, tak perlu beli apa semua tu. Tapi kena tengok jugalah, takut terlebih tu. Kalau rakam guna outdoor light ni, kita kena peka kepada waktu tu. Sebab different time, ada different saturation je. Mungkin hue dia akan lari sikit. Kalau macam tengah hari, lagi merah. Kalau macam petang tu gelap sikit, biru. So kita kena peka lah kalau kita nak certain hue untuk video kita. And next, make sure kita punya subjek, apa yang kita rakam tu, nampak. So tak adalah gelap sangat, so macam ada cahaya dekat situ. Macam kalau tengah rakam sekarang ni, kena ada cahaya dekat saya lah. So, kalau macam tengah rakam laptop ni, kena nampak lah. Kalau macam nak buat review ke apa, macam tu. So macam kalau kita rakam benda yang kita nak rakam tu tak nampak, tak pancing lah kan. Macam tu. So itu je lah untuk tips and tricks dan example equipmentnya untuk typing ni.